Selamat datang ke channel Ajira TV. Kepada penonton yang belum menekan button subscribe, anda boleh berbuat demikian dengan menekan button subscribe di bawah dan tekan loceng untuk dapatkan notifikasi dan update daripada channel saya. Mari kita mengembara bersama mengenali puisi moden tajuk Kunci Bahasa dengan lebih baik. Anda sudah bersedia? Sebelum kita bermula, sila sediakan buku catatan, pen atau pensel untuk membuat catatan ataupun mengambil info-info daripada video ini. Hari ini kita akan bincangkan mengenai puisi moden yang bertajuk Kunci Bahasa. Okey, Kunci Bahasa merupakan salah satu puisi moden yang terdapat dalam buku antologi bahasa bagi tingkatan 1. Okey, baiklah, saya akan bacakan beberapa rangkap yang terdapat dalam sajak Kunci Bahasa. Rangkap 1, bahasa bermaruah, tidak berbilur, bahasa di lidah. Bahasa berbuah, tidak kering, bahasa diperah. Bahasa bersejarah, tidak luput, bahasa bertingkah. Bahasa berwasilah, tidak luput, jambatan ukhuwah. Bahasa berbudi sudah, tidak lokek pada ummah. Bahasa begitu indah, tidak habis, berbahasa bermadah. Okey, berikut adalah cara-cara untuk kita bacakan. Untuk bacaan saja, kalau boleh kena ada nada henti, nada naik, nada turun. Kita tak boleh baca macam ni tau. Contoh yang bacaan yang tak betul lah. Bahasa bermaruah, tidak berbilur, bahasa di lidah. Nampak tak? Dia terlalu laju dan dia tidak ada henti-henti dia. Maknanya kalau untuk sajak, kita kena baca dengan nada yang ada intonasi lah. Contohnya, bahasa bermaruah, tidak berbilur, bahasa di lidah. Nampak tak? Di lidah. Okey, tiba. Untuk kunci bahasa dia terdapat 6 rangkap sajak. Okey, sekarang tiba giliran kamu semua untuk bacakan rangkap sajak yang telah saya bacakan tadi. Okey, mari kita baca bersama-sama. Bahasa bermaruah, tidak berbilur, bahasa di lidah. Okey, anda cuba. Okey, bagus. Bahasa berbuah, tidak kering, bahasa diperah. Okey, bagus. Bahasa bersejarah, tidak luput, bahasa bertingkah. Okey, bagus. Bahasa berwasilah, tidak putus, jambatan ukhuwah. Okey, bagus. Bahasa berbudi sudah, tidak lokek pada ummah. Okey, bagus. Bahasa begitu indah, tidak habis, berbahasa bermadah. Okey, bagus. Untuk bacaan sajak ni, kalau kita baca, kita kena pastikan intonasi yang kita sebut tu betul, jelas dan tidak terlalu laju. Okey? Sekarang kita akan pergi kepada segmen untuk memahami apakah maksud bagi setiap sajak yang kita baca tadi. Setiap sajak yang telah kita lontarkan ada maksud-maksudnya yang tersendiri. Misalnya tajuk yang kita baca pada kali ini adalah mengenai kunci bahasa. Jadi maksud-maksudnya sudah pasti berkaitan dengan bahasa. Mari kita lihat setiap sajak yang kita baca tadi apa maksudnya. Okey? Bahasa bermaruah, tidak berbilur, bahasa di lidah. Maksudnya, bahasa yang bermaruah ialah bahasa yang diucapkan dengan lidah, dengan bahasa yang sopan serta indah. Rangkap kedua, bahasa berbuah, tidak kering, bahasa diperah. Maksudnya, bahasa yang baik adalah bahasa yang digunakan dalam perbincangan.
Maksud rangkap ketiga, bahasa bersejarah tidak luput bahasa bertingkah. Maksudnya, sejak dahulu lagi wujudnya bahasa digunakan dalam perbahasan dan maupun perbincangan walaupun ada pertelingkahan. Maksud rangkap keempat, bahasa berwasilah tidak putus jambatan ukhuwah. Maksudnya, bahasa juga berperanan sebagai mempereratkan lagi hubungan sesama manusia. Maksud rangkap kelima, bahasa berbudi sudah tidak lokek pada ummah. Bahasa yang berbudi kebiasaannya menjadi kegunaan dalam sesuatu masyarakat dan digunakan dalam urusan harian mereka. Bahasa yang begitu indah tidak habis berbahasa bermadah. Maksudnya, bahasa yang begitu indah digunakan dalam urusan harian dan tidak akan lupus. Baiklah, sekarang kita akan lihat pula kepada persoalan yang terdapat dalam sajak ini. Persoalan yang pertama, peranan bahasa dalam menyatukan anggota masyarakat kita. Persoalan yang kedua, bahasa juga mampu mencetuskan perbahasan maupun konflik dalam sesuatu perbincangan. Persoalan yang ketiga, bahasa dapat dijadikan sebagai satu alat dalam memperkukuhkan hubungan antara masyarakat. Persoalan yang keempat, bahasa yang mulia menjadi satu budaya dalam anggota masyarakat. Baiklah, sekarang kita akan lihat di bahagian bentuk sajak. Okey, macam mana bentuk-bentuk sajak ni? Mesti kita tertanya-tanya kan, adakah bentuk bulat, bentuk segi empat, bentuk segi tiga dan sebagainya? Tidak. Okey, bentuk sajak bukan macam tu. Bentuk sajak ni kalau bahasa mudahnya kita kena lihat ciri-ciri bagi sajak tersebut. Berapa rangkap, apa rima akhirnya, banyak lagi. Okey, sekarang mari kita lihat apakah bentuk sajak. Terdapat beberapa bentuk yang boleh kita perolehi daripada sajak kunci bahasa ini. Yang pertama, kita kena lihat berapa rangkap. Yang kedua, bilangan baris. Yang ketiga, bilangan perkataan. Yang keempat, bilangan suku kata. Dan yang kelima, kita boleh lihat melalui rima baris. Okey, yang pertama, untuk bentuk bagi sajak kunci bahasa ini terdiri daripada 6 rangkap. Kita dapat lihat sendiri rangkap pertama, rangkap kedua sehingga rangkap ke-6. Okey, untuk bilangan baris setiap rangkap pula sama dan tidak berbeza. Contohnya rangkap pertama ada 2 baris, rangkap ketiga ada 2 baris dan rangkap ke-6 pun 2 baris. Kita dapat lihat rangkap 1 sehingga rangkap ke-6 ada 2 baris, maknanya sama. Okey, yang ketiga, bilangan perkataan setiap baris antara 2 sehingga 4 patah perkataan. Kita boleh kira sendiri, bilang sendirilah. Okey, yang keempat, bilangan suku kata setiap baris adalah antara 6 sehingga 11 suku kata. Okey, itu boleh kita lihat sendiri melalui rangkap sajak tadi. Untuk rima akhir, okey, rima akhirnya terikat. Terikat tu maknanya sama. Bila sama, contohnya rangkap pertama akhir dengan AB. Contohnya rangkap pertama AB, rangkap kedua pun AB, rangkap ketiga pun AB, sampai rangkap ke-6 pun AB, maknanya terikat. Okey. Kalau baris pertama tu huruf A, baris kedua pun huruf A. Itu maknanya terikat. Baiklah, sekarang kita akan lihat gaya bahasa dan juga unsur bunyi. Okey, untuk bahagian ni kita boleh lihat sajak tersebut menggunakan bahasa apa, bahasa pinjaman apa, menggunakan gaya-gaya bahasa seperti personifikasi ke, simili ke kan, ataupun dia banyak menggunakan vokal, vokal A, E, I, O, U ataupun konsonan. Okey, sekarang waktunya untuk kita lihat. Okey, untuk gaya bahasa dan unsur bunyi bagi sajak kunci bahasa karya Abdul Hadi Yusof, yang pertama kita dapat lihat penggunaan bahasa Arab. Okey, contohnya perkataan seperti ukhuwah, ummah, berwasilah. Itu merupakan bahasa yang berasal daripada bahasa Arab. Jadi maknanya dia menggunakan bahasa pinjaman dari bahasa Arab.
Yang kedua adalah inversi. Inversi tu apa? Inversi tu maknanya pembalikan susunan kata-kata dalam ayat. Maknanya ayat tu dibalikkan ataupun diputarkan ataupun disongsangkan. Contohnya, rangkap tidak kering bahasa diperah. Okey, sepatutnya dalam bahasa Melayu kita akan cakap sini bahasa tidak kering diperah. Kan? Bukan tidak kering bahasa diperah. Itu merupakan salah satu penggunaan gaya bahasa inversi. Okey. Yang ketiga, personifikasi. Personifikasi. Maksud personifikasi ni adalah perlambangan sifat-sifat manusia, tetapi tidak ditujukan kepada manusia, dia tujukan kepada benda yang tidak bernyawa ataupun sesuatu yang abstrak, bukan manusia. Contohnya, bahasa berbuah. Bahasa berbuah. Kalau kita fahamkan, bahasa mana boleh berbuah, kan? Faham tak? Contoh lain pula. Contohnya, pohon nyiur melambai-lambai. Perkataan melambai-lambai biasanya digunakan untuk manusia, kan? Tetapi dia letakkan kepada pohon nyiur. Nampak tak? Contoh yang paling mudah, pohon nyiur melambai-lambai. Tapi dalam sajak ni, kamu boleh lihat bahasa berbuah. Baiklah, yang seterusnya, asonansi. Asonansi. Okey, maksud asonansi ni ialah perulangan huruf vokal. Kalau yang belum tahu, huruf vokal kita ada berapa? Kita ada A, E, I, O, U. Okey, untuk dalam sajak ni kita bagi dalam sajak ni kita boleh lihat tidak putus jambatan ukhuwah. Tidak putus jambatan ukhuwah. Kita dapat lihat beberapa perulangan huruf U diulang dalam satu baris tersebut. Okey, seterusnya bila kita dah ada huruf vokal, kita mesti ada huruf konsonan. Untuk konsonan kita gelarkan sebagai aliterasi. Aliterasi. Okey, maksud aliterasi perulangan huruf konsonan. Huruf konsonan ni adalah huruf selain daripada huruf vokal. Maknanya banyak huruf konsonan. Contoh barisnya, tidak berbilur bahasa di lidah. Tidak berbilur bahasa di lidah. Maknanya kita dapat lihat untuk baris tersebut dia ulang huruf B beberapa kali. Baiklah, sekarang kita akan lihat di bahagian nilai. Okey, dalam bahasa Melayu kita ada beberapa nilai yang perlu kita ketahui. Tapi untuk sajak ni dia ada nilai-nilai yang tersendiri melalui sajak yang kamu baca. Okey, saya telah tulis di sini ada 5 nilai yang perlu kamu faham. Yang pertama, nilai kebijaksanaan. Macam mana kita nak tahu? Kalau untuk mudahkan kita faham macam mana nak tahu nilai kebijaksanaan ni, kita boleh rujuk untuk sajak rangkap ke-3. Contohnya, bahasa bersejarah tidak wujud bahasa bertingkah. Okey, makna bagi rangkap yang ketiga tu, kan tadi saya terang, maknanya sejak dahulu lagi, bahasa ni digunakan dalam perbincangan dan perbahasan secara berkesan, walaupun wujudnya pertelingkahan. Maknanya kita kena bijak menggunakan bahasa, walaupun ada pertelingkahan. Okey, yang kedua, kita dapat lihat budi bahasa. Berbudi bahasa. Okey, contoh yang mudah kita boleh lihat dalam rangkap kelima. Bahasa berbudi sudah, tidak lokek pada ummah. Maksudnya, bahasa yang berbudi menjadi kebiasaan bagi masyarakat dan digunakan dalam pelbagai urusan kehidupan harian. Maknanya bahasa yang berbudi, bahasa yang sopan, kita dapat guna dalam kehidupan harian dengan orang ramai. Macam tu. Okey, yang ketiga, bertanggungjawab. Bertanggungjawab. Contoh bagi rangkap yang keenam, bahasa begitu indah, tidak habis berbahasa bermadah. Okey. Contoh maknanya, contoh rangkap 6 maknanya bahasa begitu indah dan selalu digunakan pada setiap hari dan tidak akan lupus. Maknanya kitalah yang bertanggungjawab untuk menjaga bahasa ni dengan baik supaya bahasa kita ni tidak supaya bahasa ni tidak ditelan, supaya bahasa ni tidak lupus begitu sahaja. Dan yang keempat, nilai perpaduan.
perpaduan. Okey, contoh dapat kita lihat dari rangkap yang keempat. Bahasa berwasilah, tidak putus, jambatan ukhuwah. Okey, maksud bagi rangkap yang keempat, saya telah pun terangkan, bahasa ni biasanya berperanan sebagai alat yang mempereratkan hubungan. Maknanya, kita boleh menggunakan bahasa ni untuk mengeratkan hubungan kita walaupun berlainan kaum, berlainan agama. Semudah kan? Nilai yang kelima adalah nilai menghargai. Nilai menghargai. Okey, contoh rangkap yang kita dapat lihat adalah rangkap yang pertama. Bahasa bermaruah, tidak berbilur, bahasa di lidah. Maknanya, bahasa yang bermaruah ni adalah bahasa yang biasanya kita ucapkan dengan lidah. Bila kita ucapkan dengan lidah ni, kita kena menentukan bahasa yang nak keluar ni bahasa jenis macam mana. Bahasa yang sopan atau bahasa yang kasar. Okey, biasanya kan untuk yang rangkap yang pertama ni dia dah terangkan. Bahasa yang bermaruah ni adalah bahasa yang diucapkan dengan lidah dengan menggunakan bahasa yang sopan serta indah. Maknanya, kalau sopan bahasa tu maknanya begitulah mencerminkan maruah diri kita. Maknanya, kita kena menghargai bahasa kita dan jangan menggunakan bahasa itu sewenang-wenangnya. Terdapat 4 pengajaran yang boleh kita jadikan sebagai panduan dan juga pedoman kita melalui sajak kunci bahasa ini. Okey, pengajaran yang pertama, kita haruslah menggunakan bahasa yang sopan dalam urusan seharian kita. Biasanya kan, kalau kita bercakap dengan orang dewasa, dengan rakan-rakan, penggunaan bahasa kita berbeza kan. Jadi, mulai sekarang, praktikkan dalam diri untuk menggunakan bahasa yang sopan supaya kita disenangi ramai orang. Okey? Pengajaran yang kedua, kita haruslah mempereratkan perpaduan menerusi bahasa agar tidak menimbulkan pertelingkahan. Pengajaran yang ketiga, setiap anggota masyarakat haruslah menggunakan bahasa dengan baik. Kita dapat mewujudkan anggota masyarakat yang berbudi bahasa. Pengajaran yang keempat, kita sewajarnya menghargai bahasa agar bahasa dapat digunakan dengan baik.